Roy. Akila. Happy birthday. Hello guys, welcome back to our channel Azroy Akila. Guys, ni preparation pertama untuk Kila celebrate birthday Azroy. Kita orang nak makan western malam ni. So pilihan kita ialah kambing perap BBQ Magic dari Mama Sab. Ni Kila beli dekat sahabat. So nanti Kila akan tag dia dekat komen. So nak kita orang tengah prepare nak buat apa Umi kita? Kita nak buat apa? Nasi goreng. Kila baru balik raya ni guys. Okay, ada kambing kita masih nak di defrost. So malam ni kita akan buat western. Check it out. Ada apa? Meatball Big Daddy tu. Wow. Yes, kita ada Big Daddy meatball. And air katira frozen. Yang ini kita beli dekat Ainaura Grocer. Guys, kalau korang nak cari BMF Muslim product, right? Muslim product dekat setapak. Wang Semaju. Kedai dia dekat Wang Semaju. Nanti Kila akan tag juga dia punya nama kedai. So korang boleh dapat Big Daddy ni. Kedai dia hanya ada dekat JB. Tapi okay. Frozen dia ada dekat Dah ada dekat Ainaura Grocer. Okay, so tengok meatball terbaik weh. Okay, so kita tengah defrost dua-dua ni. So kita nak buat nasi goreng in the making by my mom. So check it out. Okay, now kita defrost kita punya meatball dengan kambing. Okay, maafkan yang comot-comot ni. Okay, biasalah rajin masak. Lepas ni kita nak bakar. Okay, now kita tengah buat nasi goreng Cina. Lepas ni kita nak bakar kita punya kambing bakar kita. Meatball kita mana tadi? Kita dah defrost kan? Dia dah defrost kan ni? Ni meatball kita, maybe kita ni defrost sikit lagi kot. Okay, kita defrost sikit lagi. So ni lah nasi goreng. Tak sabar. Okay, now kita dah ready nak membakar Mama Sab punya daging perak. Kita letak sikit minyak eh guys. Sekuranglah nak letak minyak masak ke apa? Olive oil ke? Mandi minyak. Okay. Ni belum lagi ni. Ni belum habis defrost. So kita kena defrost supaya dia tak tak terkoyak-koyak. Korang defrost, angkat dengan proper lah. So ini kah kita akan defrost lagi. Alright. So aku boleh kat meatball lah. Okay. I rasa kalau meatball goreng kat sebelah dia pun ok kot. Okay well. Okay. Minyak. Tak apa, kita boleh. Tak boleh. Aku dah banyak kosong. Aku nolong lah masak. Maafkan ya.
So ni ialah apa ni tadi? Meatball. Meatball Big Daddy. Okay, cara masak meatball benda ni kejap je. Sebabnya orang memang dah masak aku sudah frozen kan. So korang dah lalu je dekat atas minyak ni. Korang nak garing macam mana, bagi korang lah korang nak makan. Okay, Dina dah siap. So ni ialah black pepper sauce Big Daddy. Ni ialah meatball Big Daddy. Ini ialah ini kriuk-kriuk. Ini ialah kriuk-kriuk dia. Apa ni? Kambing Mama Sap. Meatball Big Daddy. Kambing Perap Mama Sap. Okey, okay, siapa yang nak dulu? Satu-satu, try satu. Sekarang ni jangan jatuh. Jua apa? Sekarang ni Faya meatball siapa ni? Meatball saya. Mah? Weh, meatball Big? Big Daddy. Panas. Dan dia pun berunduh. Sini abang pula. Kam. Sini je. Meatballnya. Bang, boleh tak bang? Tak ada. Betul tak? Satu dulu boleh tak? Boleh, satu. Nanti kakak masuk. Masuk, jangan balik. Tu. Variation dia. Kita guna surprise lah. Kejap lagi kita view. Kola. Gara-gara tak ada gara-gara. Feel barang tak guna. Sangatlah mulut pun chefnya. Jadi kita tambah lagi sebab kita ada tetamu komen nak celebrate bagi Azroy malam ni. Selamatkan kamu, Allah selamatkan kamu, Allah selamatkan Azroy, Allah selamatkan kamu. Happy birthday. Apa dia? Team secret. Mana? Okay.
kambing, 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 kambing. Woohoo. Mari kita makan.